ramai eh, ramai orang eh. Hari ni raya kedua raya haji 2020 eh, ramai orang. Sangat ramai. Panas pun sebab tu diorang datang sini eh. Panas, panas. Panas sebab tu diorang datang sini eh. Kalau saya pun saya memang nak mandi eh ni, tapi itulah. Saya tak tahu berenang sangat. Tapi memang seronok lah eh, kalau mandi kat sini. Sebab panas, cuaca panas memang seronok mandi eh. Okey. Orang berkelah eh, tengok ah. Bawa anak-anak mandi-manda. Berjalan di pesisiran pantai. Kalau malam ni seronok eh. Ni malam kalau bawa pelit apa? Lampu suluh ni seronok eh. Okey. Inilah keindahan Pantai Morib. Yang boleh lah eh, kita katakan seronok jugaklah eh. Dia salah satu tempat yang menarik di Malaysia ni. Okey. Tapi waktu-waktu sebegini pun masih panas lagi eh. Masih panas. Dan kita kalau nak duduk di tepi pantai ni bawalah kemah-kemah ke. Bawalah kita ke. Okey. Okey, ada bawa payung juga. Boleh berniaga lagi eh kat sini. Ramai orang eh. Ramai orang. Okey. Okey, kalau nak datang datanglah Pantai Morib. Datanglah Pantai Morib eh, bawa-bawa keluarga. Bawa menikmati keindahan alam semula jadi yang kita tidak mahu mencemarkan eh. Rakyat-rakyat yang datang ke sini, warga negara asing yang datang ke sini, janganlah mencemarkan eh keindahan alam semula jadi yang terdapat di Malaysia. Okey, sekian, bye.